Masya Allah tuh si debu, dust storm. Bu, umroh mabrur ya bu, balik sini lagi nih kita YouTube tuh di Singapura. Masya Allah tabarakallah tuh. Apa bu? Dust storm bu, biasa tiap ini dust storm. Angin kencang bu, masya Allah tabarakallah. Dust storm. Coba tengok sini, Bismillahirrahmanirrahim. Oh, million dust storm. Ya Allah tuh dust storm. Oh, penuh. Ya Allah. Tabu. Million people. Entah bu sekejap. Berapa kali hari ibu datang selalu nampak hari ingat tak? Betul lah. Oh. Dust storm tu. Ah, salam Mil. Sawi video bas. Dust storm. Dust storm tu penuh. Masya-Allah. Ini. Ya. Buat video. So. Hujan debu. Bismillahirrahmanirrahim. So, dust storm. Hujan debu tu. Hujan debu bu, dust storm tu. Masya Allah tabarakallah. Oh, debu. Plastik terbang tu. dust storm. Oh. Million people, sih. Dust storm. Kencang tu. Yeah, see you only, but shall next time come. Dust storm. Ya Allah, million people tu. Dust storm.